Hai, saya Fa Stephanie melaporkan Nogo Snooker Double Tournament 2010. Dan hari ini kita akan buat grouping untuk draw line. Semuanya dimasukkan di dalam bakul ni dan saya akan buat voting untuk tournament no goal nanti. Yeah. Okay, untuk grouping champion, anda mendapat nombor 15, group nombor Group C. Untuk sharpshooter, anda mendapat nombor 3, iaitu Group C juga. Tok Guru, anda berada di dalam grup yang bernombor 6, iaitu grup B. Grup B. Dan Wira Virus, nombor 14. Group B juga. Queen Mantai. Ya? Yeah? Queen Mantai. Oh, sorry. Q Tan Mai. Nombor 2. Dan berada di group B juga. Angler. Nak cut ke? Angler. Nombor 5. Berada di group nombor A. One Q. Nombor 10, Group B. El Mariachi, nombor 4, Group D. Terraris, nombor 12, Group D juga. Dan Fofo, nombor 7, Group C. Double Trouble, nombor 9, Group A. Tara Blood,
Nombor 16. Grup D. K1 Dito. Nombor 1. Di grup A. Roy Lex. Nombor 8. Dan grup D. Dan Akira. Nombor 13. Grup A. Dan akhir sekali, D2D. Nombor 11. Dan grup C. Tadi grup apa? So, dengan ini, keputusan ada di tangan saya. Champion nombor 15, sharpshooter dan lain-lain.